Assalamualaikum. Alhamdulillah hari ini saya dapat KIV seperti biasa. KIV lagi abang kita dapat. Macam tadi pun dia cakap, dia buat performance, dia cakap KIV macam apa? Oh, macam kena HIV, oh, sakit, oh. Sakit eh, dia main perasaan eh. Dapat ke tak dapat ke main perasaan eh? Yes, betul. Nanti yang pasti balik nanti isteri saya akan ketahui lah. Okey, abang cakap abang dah pernah join macam-macam uji bakat untuk lawak-lawak-lawak semua kan, semua sama ada dapat ataupun KIV ataupun tak dapat. Tapi sekarang ni kenapa abang ingin cuba lagi? Apa yang buatkan abang berani nak cuba lagi? Untuk berjaya, kita never give up, never surrender lah. Just do it. Just do it, betul. Okey, memandangkan dah dapat KIV lagi ni, adakah abang akan cuba lagi lepas ni? InsyaAllah saya akan buka balik kamus-kamus, buku-buku lawak saya. Yang mana yang terhebat tu saya akan keluarkan lagi lah insyaAllah. Okey, idola abang pelawak Malaysia siapa? Pelawak Malaysia nombor satu solo Nabil. Tapi kalau segi teknik penyampaian Nizam Jentik-Jentik. Tu dia. Okey abang, make sure lepas ni KIV jadi yes terus. InsyaAllah, insyaAllah.